Ke diri di sini putih. Santai. Oh, waktu leh. Tahu aja. Toh, itu pun rasa juga. Wali punya besar. Mak. Boleh puni boleh cerita punya wali. Iya, ini nak tengah. Di bandar ini ya, yo lo. Woo!
ఫాజి మార్చండి మార్చండి Ucu Monri, anu tengah. Ucu. Ayo Monri na lupa. Monri na Sahara. Raja tahun.